yang tadi negeri melaka. Yang ini mungkin hasil cebisan sejarah lama dan dalam bulan mulia ini detik indahnya Ramadan ingin juga menyelami budaya serta tradisi bulan puasa yang diamal oleh para penduduk di rantau ini. Lantaran itu episod kali ini membawa ke bumi bersejarah Negeri Melaka. Melaka, negeri bersejarah yang menjadi pusat pertemuan pelbagai budaya dan tradisi. Suasana di negeri ini bertukar menjadi lebih bermakna pada bulan suci Ramadan dengan semangat perpaduan, gotong royong dan kemesraan antara kaum dapat dirasai dari setiap sudut. Kau ada dengan kawan-kawan yang Islam buka puasa sekali sama-sama adik pernah tak? Ada, ada pernah. Itu biasa je. Ha. Everyone welcome me very very friendly. Um, I can pray in a masjid with no issue and uh, yeah, I have only over a very good experience about the community. They very friendly. They ask always, hey, orang mana, asal mana. Tradisi-tradisi ini bukan saja mencerminkan keunikan budaya Ramadan di Melaka, malah dapat mengeratkan hubungan silaturahim rahim dan memelihara warisan turun-temurun. Dari cahaya indah yang mewarnai masjid-masjid lama hingga suasana harmoni berbuka puasa bersama indahnya Ramadan di Melaka menyelami tradisi, ukwa dan pertemuan budaya yang unik di negeri bersejarah ini. Satu bukti kebersamaan itu boleh disaksikan di Kampung Hulu yang masih meneruskan tradisi penyediaan bubur lambuk diwarisi turun-temurun oleh keluarga Nong, penduduk Kampung Hulu sendiri. Telah lama Kecimpung dalam turun-menurun warisan ibu dia punya resipi sampai sekarang beliau memanjang-manjangkan uh, Rahim ini untuk membagi-bagi orang bubur nong. Sampai hari ini saya rasa dah 22 tahun. Di sebalik aroma rempah dalam kawah, tersembunyi kisah perpaduan dan kerjasama Semangat gotong royong ketika memasak bubur lambuk adalah simbolik kepada ikatan hati dan penyatuan tradisi. Hati kami ini rasa gembira lah dan rasa tenang tengok ramai berbagai-bagai bangsa dan berbagai-bagai jabatan yang datang ambil. Dan kita menghantar yang orang yang kurang upaya dan kita hantarkan. Bukan sekadar menyediakan juadah, tetapi menyemai perpaduan di samping membantu mereka yang kekurangan. Secara tidak langsung, kegiatan ini juga dapat mengimarahkan lagi masjid lama, Masjid Kampung Hulu. Terletak di tengah-tengah kota bersejarah Melaka, Masjid Kampung Hulu adalah salah satu masjid tertua di Malaysia yang dibina pada tahun 1728 semasa era pemerintahan Belanda. Perunikan masjid ini terletak pada seni binanya yang menggabungkan unsur Melayu, Cina dan Jawa sekaligus mencerminkan kepelbagaian budaya di Melaka. Persiapan-persiapan untuk menyambut Ramadan yang pertama sekali mengikikan untuk berbuka puasa. Sebab kita ini masjid ini dalam bandar mungkin memang yang datang boleh, boleh, boleh tahanin alah ramai. Jadi kita lembaga kena fikirkanlah untuk menyiapkan jodoh-jodoh apa pun sekalipun untuk berbuka puasa. Sebuah lagi masjid yang menjadi lambang keharmonian di Melaka adalah Masjid Kampung Keling. Seni bina masjid ini menggabungkan unsur-unsur Islam, kaum Cina dan India selaras dengan kepelbagaian masyarakat Melaka sejak ratusan tahun lalu. Tidak jauh dari sini, kuil Cina dan India turut berdiri sama tinggi melambangkan perpaduan serta semangat toleransi dalam memelihara warisan sejarah kota ini. Masyarakat tempat di sini amat memahami bagaimana amalan dan juga peribadatan setiap kaum di di, di negeri Melaka ini. Jadi uh, tidak ada isu di di negeri Melaka ini dari segi aspek uh, ibadat baik bang, ibadat oleh bangsa-bangsa yang lain, agama-agama lain ataupun uh, agama Islam itu sendiri. Masjid Kampung Keling ni memang bulan Ramadan memang terlalu imarah lah. Memang terlalu imarah. Ini ha, kita sediakan buka puasa sepanjang bulan Ramadan. Dan kita terawih, 20 terawih dan 3 witir. Daripada dulu lah memang kita dah buat semain terawih ni 23 lah. Masjid kita ni memang pelancong asing memang paling ramai datang. Disebabkan bila kapal pelancong cruise tu tinggal singgah Selat Melaka, memang ramai. Kita tak boleh nak nak, nak jangkakan pelancong yang masuk di sini. Majoriti pelancong-pelancong Eropah lah. Pelancong asing yang datang kat sini. Sulaman silang budaya dan kaum di Masjid Kampung Hulu juga menyimpan sejarah panjang. Persemadian tokoh-tokoh Islam di sini menjadi antara bukti dengan seni bina batu nisannya yang dipengaruhi budaya Nusantara dan Cina hasil perdagangan dan penyebaran Islam di rantau ini suatu ketika dahulu. Bagi siapa yang berbuka puasa di tempat-tempat yang bersejarah, eh, mereka dapat menghayati eh, bagaimana Islam didatangkan di Melaka pada satu ketika dahulu. Boleh dikatakan, keunikan tersebut turut merentas sempadan. Ini boleh dilihat dengan adanya Galeri Munshi Abdullah yang terletak berhampiran kawasan Masjid Kampung Hulu. Galeri ini didedikasikan kepada Munshi Abdullah, bapa sastra moden Melayu. Beliau lahir di Melaka pada tahun 1796 dan banyak menyumbang kepada perkembangan bahasa dan kesusastraan Melayu di tanah Nusantara. Apakah lagi hubungan Melaka dengan Singapura yang menonjol. Lebih-lebih lagi semasa bulan Ramadan ini, ikatan persaudaraan dua bandar ini wajar dihargai. Saudara, dahulu kawasan Havelock ini wujudnya sebuah kampung Melaka kerana ramainya penduduk yang berasal dari negeri itu. Atas sebab itu juga masjid ini diberi nama Masjid Umar Kampung Melaka. Kini Kampung Melaka di Singapura sudah berubah dari pemodenan. Apakah pula perubahan Bandar Melaka di seberang dan apakah pula kekayaan warisan yang diteruskan? Berdekatan Masjid Kampung Hulu, wujudnya Galeri Munshi Abdullah sebagai satu usaha mengiktiraf warisan Melayu Islam suatu ketika dahulu serta Ikatan Negeri Melaka dengan rantau ini termasuk Singapura. wajar untuk dikatakan masjid kampung hulu bukan sekadar tempat ibadat tetapi juga menjadi simbol perpaduan masyarakat sejak berabad lamanya dari pelayar zaman silam hingga jemaah hari ini masjid ini kekal sebagai lambang keteguhan warisan Islam di bumi bersejarah melaka sebuah lagi masjid yang menghubungkaitkan kota singa dengan kota melaka ialah masjid tangkera di sinilah terletaknya makam sultan pertama Singapura Sultan Hussein Shah. Hingga kini hubungan kekeluargaan antara warga Melaka dan rakyat Singapura terus mekar terutama ketika Ramadan menjelang. Masjid Kampung Keling pula, tradisi menjaga ukhuwah bersama jiran serantau masih lagi diamalkan. Mentelah lagi pada waktu Ramadan, yang mana usaha menjaga hubungan amat dialu-alukan. Kita ni ada ada link dengan Masjid Baklawi. Dengan Habib Hasan. Memang setiap tahun kita akan pergi satu bas pergi ke Masjid Baklawi. Sempena sambutan maulud, maulud di Rasul di Masjid Baklawi. Pasal kita nak eratkan lagi, tak nak putuskan lagi, masih kekalkan ke lagi satu ni. sebagai salah satu masjid tertua di Malaysia selain diwartakan sebagai tapak warisan UNESCO. Masjid ini juga masih memelihara amalan tradisi yang dilakukan beratus tahun lamanya, iaitu berwuduk menggunakan air kola. Kalau kita ikut balik orang dulu dia lebih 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 terfikir jauh, maknanya kalau air kolam ni banyak air yang tak membazir. Maknanya kalau air paip kita buka buang terus ke, ke longkang bukan sahaja tempat ibadat tetapi ada juga kawasan yang masih kaya dengan warisan bangsa seperti Kampung Morton yang hingga kini kekal sebagai kampung warisan Melayu terakhir yang masih terpelihara. Diasaskan pada awal abad ke-20, kampung ini dinamakan sempena J.F. Morton, pegawai British yang membantu membuka penempatan ini untuk masyarakat Melayu terletak di tebing Sungai Melaka, Kampung Morten bukan sekadar destinasi pelancongan tetapi lambang warisan dan identiti Melayu Melaka yang masih teguh berdiri. Memang dong akan dong akan amalkan macam dulu juga pasang pasang pelita main bunga api meriah dong akan malam raya dong akan takbir setiap rumah semua dong akan buat takbir lah subuh pagi-pagi nanti kanak-kanak datang serumah serumah untuk bersalaman jadi kita ni macam bagi doang duit macam kita masih ikut lagi zaman dulu dulu punya konsep saya pun ada lebih kurang sudah masuk 30 tahun kahwin dengan orang sini jadi selama tu memang Orang lama-lama memang Bayar nak jumpa lagi lah. Ada seorang dua orang je lah. Ha, ni banyak kan baru-baru punya lah. Ha, yang apa... Yang kita punya cucu pun dah ada. Ha, kita punya anak buah pun dah ramai. Ha, jadi orang ni yang buat meriah lagi lah. Dan saat Ramadan tiba... ...suasana di kampung Moten berubah meriah. Rumah-rumah kayu bercirikan seni bina tradisional ini... ...dihiasi dengan lampu warna-warni... ...sekaligus menghidupkan kembali nostalgia Ramadan. Dulu... Uh, rumah ni uh, datuk nenek ada. Jadi bila bila dah tak ada tu kita rasa rindu lah bila nak berkumpul dengan senda gurau kan ahli keluarga ada tu. Jadi dia jadi miss a ah, ahli keluarga tak ada. Jadi itulah jadi momen-momen tu yang kita inginkan lah. Jadi tu yang kita repeat untuk buat uh, ...pengkumpulan pengumpulan sini setiap minggu. Saya punya harapan biarlah uh, untuk anak cucu yang akan datang biarlah kampung ini kekal sebagai kampung Melayu di tengah bandar. Kalau boleh kita kekalkan tradisional kita uh, daripada dulu sampai sekarang. Melaka kaya dengan sejarah warisan seperti kampung Morton dan pada masa yang sama pesat membangun di bawah arus pemodenan. Ini belum lagi diambil kira pertemuan budaya hasil kepelbagaian latar belakang para penduduk di negeri bersejarah ini sinergi yang dinamik ini semestinya membawa hasilnya positif dan dinikmati mereka yang berada di Melaka khususnya pada bulan Ramadan. Melaka telah menyajikan pengalaman berbuka puasa yang tidak hanya berkisar uh, tentang makanan tetapi juga tentang pengalaman budaya dan uh, sejarah yang kaya. Warna-warni Ramadan di Melaka berterusan buat masa ini dengan usaha serta sokongan teguh yang dijanjikan pihak berkuasa tempatan. Tahun ini, Kerajaan Negeri Melaka telah menyalurkan sumbangan khas sebanyak 3.6 juta ringgit kepada seluruh surau-surau dan masjid-masjid bagi mereka dapat menyediakan pelbagai program sepanjang bulan Ramadan ini. Adakah dinamika sejarah dan budaya juga bermaksud ada kelainan dalam juadah tradisional Melaka? Apakah daya tarikan dan keunikan di bazar-bazar Ramadan di Melaka yang menjadikannya istimewa? Kalau kita sebut tentang makanan tradisional atau yang popular dari Melaka, pasti ramai yang terfikir tentang asam pedas, cendol atau kuih keria. Adakah makanan ini yang dicari-cari di Melaka pada waktu berbuka? Kita kenali budaya bersahur dan berbuka puasa di Bandar Melaka. Ini bukan kisah rusa masuk kampung. Kekecohan dibuat mereka ini adalah sebahagian daripada amalan tradisi orang Melaka iaitu untuk mengejut para penduduk kampung bangkit bersahur sebelum azan berkumandang. Walaupun tidak sepopular dahulu, masih ada lagi kampung-kampung di Melaka yang mengekalkan tradisi ini yang dipanggil ketuk-ketuk sahur. Ketuk-ketuk ni sejarah dia dah lama. Daripada zaman Datuk Nenek kami dulu, daripada tahun 1930, perkenda ni dah mula. Jadi kita sekarang ni cuma meneruskan saja warisan kampung kita. Ramadan di Melaka bukan sekadar bulan untuk beribadat, tetapi juga diwarnai dengan pelbagai tradisi unik yang masih diamalkan oleh masyarakat hingga ke hari ini. Anak-anak muda kampung Mekano Pantai ini, mereka mengeluarkan sumbangan dari segi kederat maupun idea dalam melaksanakan ketuk-ketuk sawah kampung Mekano Pantai. Seperti mana aa, yang kita sedia maklum, ketuk-ketuk kampung Mekano Pantai ini tanpa ada kederat, tanpa ada idea, maka dengan wang ringgit pun tak boleh berlaku pelaksanaan yang lebih baik daripada itu. Harapan saya edisi ketuk-ketuk ni harapan saya kalau boleh jangan terhenti lah. Dia membawa kepada anak cucu saya dan uh, seluruh warga kampung ni lah untuk seterusnya. Tak mati setakat hari ini. Harapan saya lah. Bulan puasa ni Melaka ni memang menarik dengan suasana tradisi masyarakat Melayu. Tak ada negeri lain satu negeri saja, mana lagi Melaka lah. Selain tradisi ketuk-ketuk sahur dan rewang bubur lambuk, ada banyak lagi tradisi yang diamalkan pada waktu Ramadan seperti mantai Ramadan, iaitu membeli bahan segar atau bahan memasak sehari sebelum Ramadan bermula. Dalam waktu buka puasa pula, inilah tempat dikunjungi ramai orang. Kita menjadikan 51 buah Bazar Ramadan seluruh Melaka. Yang paling besar kita ada bazar ikonik di Bandar Hilir dengan kita memberikan satu nafas baru kepada konsep bazar Ramadan ini yang saya yakini akan menarik lebih ramai pengunjung dan pelancong datang untuk bersama-sama melihat kemeriahan bulan Ramadan ini. Meski nampak seperti bazar-bazar Ramadan biasa, di bazar sepanjang 5.1 km ini ada hidangan yang dijual sangat khusus kepada cita rasa negeri Melaka. Manakan tidak, negeri ini kaya dengan budaya kaum Melayu, Baba Nyonya dan mereka yang berketurunan Portugis. Kita lihat di situ berlakunya percampuran eh, antara kuih muih, eh di mana kita lihat ada yang masakannya cara baba nyonya, ya, asam pedas Melayunya ya, dan juga pelbagai-bagai kuih muih yang telah diasimilasikan dalam masyarakat Melayu di negeri Melaka. Jadi, apakah hidangan yang sangat istimewa di negeri Melaka pada bulan Ramadan ini? pada bulan puasa di banyak kuih-kuih yang tak pernah di, dijual akan dikeluarkan oleh mereka-mereka yang meniaga di bazar-bazar Ramadan ni. Antaranya kuih yang menjadi tarikan ialah onde-onde. Ya. -onde. Kita ada kuih cara, kuih bakar, tepung pelita yang akan menjadi yang akan mendapat sambutan yang yang baik pada bulan Ramadan ini. Asal lemak, sate, kuih tradisional Melaka dan kuih muih babah nyonya jadi semuanya ni halal melaka ni juga terkenal dengan roti johnnya eh ayam percek pengaruh portugis pula dilihat pada sajian devil's curry dipanggil pada sebelah malam bazar ramadan di melaka menumpukan kepada penjualan kelengkapan hari raya ataupun menjadi lokasi rekreasi buat keluarga datang beramai-ramai Ramadan ini bukan saja tentang aspek keagamaan tetapi juga melibatkan budaya dan tradisi yang mempengaruhi kehidupan masyarakat ataupun penduduk seharian di Melaka ini. Dari segi aspek sosialnya, budaya, ekonomi ...juga pelbagai program berbuka puasa besar-besaran diadakan... ...demi menggalak pelancongan bagi pengunjung Muslim di negeri ini. Antara program tersebut termasuk program street iftar... ...yang dibuka kepada orang ramai di kawasan pusat bandar... ...serta sembilan siri program jelajah iftar jama'i... ...di lapan buah perkampungan orang asli. Jadi pelancong atau pengunjung yang bersama-sama... ...nak berbuka puasa dan merasakan suasana buka puasa di kampung-kampung ini dijemput dalam program-program ini Banyak golongan-golongan yang berkemampuan memberikan sedekah dan juga bantuan kepada surau-surau dan juga masjid-masjid menyediakan juadah-juadah untuk uh, jemaah Mereka yang kurang bernasib baik di Melaka juga tidak ketinggalan Mereka juga sama-sama dapat menikmati indahnya Ramadan dalam sesi buka puasa bersama selain menerima habuan saya juga akan menjelajah di enam kawasan parlimen bagi meraihkan bulan Ramadan ini dan juga menghulurkan bantuan sempena bulan Ramadan ini kepada rakyat yang memerlukan. Hubungan bersama warga sendiri berpisahnya tiada. Sama juga buat orang-orang Melaka yang ramai kini menetap di Singapura. Hubungan erat itu semestinya diharap dapat terus berputik melewati bulan Ramadan ini pertalian darah di antara waris-waris yang ada di Singapura dan Melaka ni amat dekat dan Melaka dengan Singapura pun tidak jauh. Jadi kita jemputlah semua waris-waris Melaka yang ada di Singapura datanglah ke Melaka untuk meraihkan sambutan Hari Raya Adil Fitri pada tahun ini. Ramadan tiba membawa cahaya menerangi bandar penuh pewarisan. Warna-warni Melaka hidupkan suasana sehingga terasa riang kemeriahan dari kota Singa ke Melaka, singgah sebentar di kota Formosa. Semoga Ramadan membawa makna sirna baharu untuk semua.